Bertemu kembali, kerajaan akan terus memperkukuh jaringan perniagaan antara Malaysia dan Republik Turki. Selain mengalu-alukan syarikat dari negara berkenaan untuk meneroka ke pelbagai peluang perdagangan di negara ini. Menerusi catatan di Facebook, Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim memaklumkan beliau telah menghadiri majlis makan malam dan dialog anjuran Independent Industrialists and Businessmen's Association MUSIAD. Ia sempena misi perdagangan yang terdiri daripada 41 syarikat dari Turki. Beliau berkata, Turki kekal menjadi satu daripada rakan dagangan penting Malaysia di rantau Asia Barat. Sehingga kini 6 projek pembuatan dengan pelaburan Republik itu telah dilaksanakan di negara ini melibatkan jumlah pelaburan bernilai 429.2 juta ringgit.